Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1180 antara paparan utama. Siapa yang selamatkan LTAT Sentera patut tahu. Tidak mungkin rakyat lupa skandal 1MDB. Cubaan tutup bangkai gajah AES dengan niru kebudak-budakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ahli Parlimen Pakatan Harapan Seremban Antin Lok Siu Fook melontarkan soalan kepada rakyat khususnya anggota tentera dan veteran siapa sebenarnya yang menyelamatkan lembaga tabung angkatan tentera LTAT daripada mengalami kerugian RM555 juta ringgit dalam bailout kerajaan syarikat kronik. Anthony Lock merujuk kepada laporan jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC yang menyatakan bahawa jawatan kuasa siasatan tak diurus perolehan dan kewangan kerajaan yang dipenguruskan oleh Tan Sri Amrin Buang telah melakukan siasatan terhadap pengambil alihan projek sistem kuasaan automatik AES oleh LTAT. Menurut jatuh kuasa tersebut yang dilaporkan oleh PAC pada 3 September 2014, satu perbincangan dibuat di Kementerian Kewangan MOF yang dipengusikan oleh bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak yang mencadangkan LTAT mengambil alih AES daripada syarikat konsesi Beta Tegap Sdn Bhd dan Atas Sdn Bhd dengan harga 555 juta ringgit. Menteri Pengangkutan ketika itu ialah Ahli Parlimen Barisan Nasional daripada AMNO Datuk Seri Hishamuddin Hussein. Anthony Lock berkata terdapat campur tangan politik di peringkat yang tertinggi Najib supaya menggunakan dana LTAT untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh kerajaan. Saya tahu bab ini saya yang mencadangkan sebab kita tahu LTAT dimangsakan. Kerajaan PM menggunakan LTAT untuk bayar 555 juta ringgit kepada dua syarikat kroni tanpa meninggalkan apa-apa aset. Apa aset dia? 45 buah kamera AES, satu kontrak 3 tahun untuk mengutip saman yang berhadapan dengan pelbagai masalah, tegas beliau. Apabila Pakatan Harapan ambil alih, saya sebagai Menteri Pengangkutan mencadangkan supaya kerajaan bayar balik 555 juta kepada LTAT dan kita tamatkan kontrak itu supaya kerajaan ambil alih projek AES ini dan batalkan semua saman kepada semua yang menerima saman itu yang bernilai 435 juta lebih 4 juta saman yang kita batalkan Beliau menyuruh anggota tentera dan veteran supaya membaca laporan PAC dan membuat kesimpulan mereka sendiri tentang kerajaan mana yang telah mengutamakan kepentingan terbaik mereka. Pentadbiran mana yang menggadai kepentingan LTAT dan pentadbiran mana yang menyelamatkan kepentingan LTAT soalnya. Beliau berkata DAP yang sering difitnah oleh pihak lain sebagai anti Melayu dan anti Bumi Putra telah mencadangkan agar 555 juta ringgit dikembalikan kepada LTAT. Cadangan tersebut disokong oleh Menteri Pertahanan ketika itu Ahli Parlimen Kota Raja Muhammad Sabu. Sekiranya Kerajaan Pakatan Harapan tidak membuat keputusan semikian, wang LTAT telah hangus dan para tentera akan menghadapi masalah, katanya. Kita lihat uh, kemarin Perdana Menteri telah Menguruskan satu uh, kempen permulaan uh, persediaan jentera kempen di Selangor, di mana salah satu perkara yang telah diucapkan oleh beliau adalah ahli-ahli uh, Parlimen ataupun menteri-menteri DAP uh, yang mengganggu ataupun boleh menggugat uh, kestabilan politik di negara kita dan mungkin juga boleh uh, menggadaikan hak orang-orang Melayu. Apakah uh, pendapat yang Muhammad berkenaan dengan? Ya betul, ini? memang Selain kita menggugat kestabilan politik UMNO. Kerana kita bertindak atas kepentingan semua, termasuk Melayu, termasuk Bumi Putera, termasuk anggota, anggota tentera, termasuk institusi-institusi yang penting dalam negara ini iaitu LTAT. Ini rekod. LTAT bukan saja AES kita kita selamatkan 555 juta untuk LTAT. Satu lagi projek iaitu projek KVDT2 yang kita batalkan projek itu kerana ada kesangsian antara projek itu. Selepas tumbang, siapa yang batalkan projek itu? Soalnya. Katanya pembatalan dilakukan oleh Menteri Pengangkutan sekarang daripada MCA iaitu Datuk Seri Wika Siong yang mengetepikan kepentingan LTAT sehingga membawa kepada tindakan saman oleh kontraktor daya maju LTAT. Bagaimanapun, pada Jun lalu kerajaan memutuskan projek KVDT2 akan diteruskan oleh daya maju LTAT Senyam Berhad dengan kos kontrak sebanyak RM4.475 bilion ringgit dikekalkan dengan skop projek serta terma pelaksanaan dikekalkan sebagaimana yang dipersetujui dalam surat setuju terima pada 19 Ogos 2019. Lapor bernama, Bukankah tindakan Menteri Kaki Stokrat MCA itu menyusahkan sahaja? Jika tiada tindakan kurang cerdik Menteri Terbabit yang membatalkan projek Capability 2 itu, sudah tentu projek tersebut tidak tergendala sehingga hari ini. Objektif AES adalah baik iaitu mengurangkan kelajuan di jalan raya. Tetapi model pelaksanaannya tidak wajar dilaksanakan untuk menjana keuntungan berlipat ganda kepada syarikat swasta. Itu pun saban hari, pemimpin UMNO menjaja naratif kononnya Pakatan Harapan tidak menunaikan janji dan kencing rakyat dan sebagainya dalam tempoh 22 bulan berkuasa. Hakikatnya pelaksanaan AES secara penyumber luaran kepada syarikat swasta adalah satu lagi contoh bagaimana rakyat dikencing oleh pemerintah menerusi syarikat kroni. Lebih-lebih lagi menurut dapatan PAC, terma kontrak khasnya berkaitan fee, perkhidmatan yang harus dibayar kepada syarikat konsensi tidak memihak malah merugikan kerajaan. Sementara itu pemimpin PAS pula berkata mereka sesak nafas dan perit ketika Pakatan Harapan memerintah. Demi ranima, keperlitan rakyat dan sesak nafas mereka diabaikan. Adakah mereka membaca laporan PAC? Hakikat hutang Wan Malaysia Development Berhad, Wan MDB yang ditanggung oleh negara amat jauh bezanya dengan delusi timbalan pengurusi UMNO Datuk Seri Muhammad Hassan bahawa skandal kleptokrasi tebur itu kini sudah basi. Hari ini Dewan Rakyat diberitahu lebih 1.57 bilion ringgit akan dibelanjakan kerajaan pada tahun ini bagi membayar faedah daripada hutang firma tersebut. Kenyataan ini bukan disebut oleh bekas Menteri Kewangan Pakatan Harapan Lim Guan Eng tetapi oleh Menteri Kewangan Kerajaan Barisan Nasional, Perikatan Nasional Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz di Parlimen. Dalam jawapan bertulisnya kepada soalan Ahli Parlimen Pakatan Harapan, Labis Pak Hong Leong Tengku Zafrul berkata, jumlah bayaran faedah tersebut adalah dengan andaian kadar tukaran wang asing 1 US dollar bersamaan dengan RM4.50. Beliau berkata sehingga akhir Jun lalu, baki komitmen hutang 1MDB yang membabitkan bayaran prinsipal serta faedah kepada dua bond dan satu suku adalah sebanyak RM32.08 bilion. Untuk rekod, Tengku Zafrul merupakan bendahari barisan nasional yang baharu bagi negeri Selangor. Ingat lagi tak, Muhammad Hassan yang juga timbalan pengurusi Barisan Nasional pernah melabel Barisan Ahli Kabinet Pakatan Harapan bertaraf Menteri Fasola dan Cap Ayam menyebabkan negara kekeringan pelaburan asing. Sudah setahun empat bulan, tiada apa-apa pun. Keadaan negara amat runcing, ekonomi negara merosot. Tukaran mata wang teruk, tiada ada usaha, tiada hal tuju langsung. Minyak kelapa sawit rendah tak buat apa-apa melainkan suruh minum minyak sawit satu sudu satu hari katanya lapor Amno Online 28 September 2019 ketika itu nilai ringgit adalah purata RM4.14 bagi setiap dolar kini nilainya dijangka oleh Menteri Kewangan Amno sendiri adalah RM4.50 sen bagi setiap dolar saya makan Jim Channel hari ini nilai ringgit adalah RM4.46 bagi setiap dolar nampaknya menteri kewangan sendiri tidak yakin bahawa nilai ringgit Malaysia akan turun Malah ia bergerak sebaliknya Justru bagaimana boleh Mama Hassan berkata Rakyat sudah lupa skandal 1MDB Sedangkan hakikatnya rakyat terpaksa menanggung hutang 1MDB Berpuluh bil ringgit sehingga tahun 2039 Jumlah hutang kerajaan secara langsung, kata Tengku Zafrul berjumlah 1.045 trili ringgit atau 63.8% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK. Dalam hubungan ini, 1MDB, SRC International dan SSER adalah entiti yang menerima jaminan kerajaan bahawa Akta Jaminan Pinjaman Kurungan Pertubuhan Perdebadanan 1965 atau Seksyen 14 Akta Tata Cara Kewangan. Untuk rekod, pada 15 Jun 2017, DOJ menyebut jumlah yang diselewengkan daripada 1MDB ialah 4.5 bilion US dollar, kira-kira 20 bilion ringgit dan telah mengenal pasti dengan jelas aset yang diperolehi melalui dana yang diselewengkan itu. Kemenangan Barisan Nasional di Johor dan Melaka menyebabkan AMNO Barisan Nasional angkuh sehingga mencipta naratif bahawa skandal 1MDB sudah basi dan sudah dilupakan rakyat. Mereka mendesak agar pilihan raya umum ke-15 disegerakan kononnya untuk tujuan menstabilkan politik negara sedangkan merekalah punca politik negara tidak stabil apabila nama pemimpin AMNO dan keluarganya disebut-sebut sehingga di peringkat antarabangsa kerana terbabit dalam skandal 1MDB. Mana mungkin rakyat lupa keterangan ejen Biro Penyiasatan Persekutuan FBI Eric Van Don yang berkata bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak menerima 756 juta US dollar, kira-kira 3.2 bilion ringgit daripada jumlah 6.5 bilion US dollar hasil jualan bond yang diaturkan oleh Goldman Sachs. Eric berkata demikian ketika memberi keterangan di Mahkamah Persekutuan New York, Amerika Syarikat dalam perbicaraan kes rasuah Roger Earl. Eric Don turut menamakan anak tiri Najib Riza Aziz menerima US 238 juta US dollar kira-kira 1.06 bilion ringgit. Selain di Amerika Syarikat, kes berkait dengan YMDB juga disiasat dan dibicarakan sebelum ini di Singapura. Pihak berkuasa kewangan Singapura mengarahkan BSI Bank supaya ditutup kerana pelanggaran serius atas keperluan anti pengubahan wang haram, pengawasan operasi pengurusan bank yang lemah dan salah laku keterlaluan oleh beberapa kaki tangan bank. Itulah kesipuan besar yang ditanggung oleh rakyat Malaysia dan negara akibat skandal 1MDB. Tidak malukah bagi pemimpin AMNO untuk berkata ia sudah basi dan dilupakan? Kebetulan pada 30 Julai lalu kita menyambut satu hijrah 1444. Sultan Perak Sultan Nazrin Muazzidin Shah dalam titah baginda sempena majlis sambutan Ma'al Hijrah 1444 peringkat negeri Perak mengingatkan bahawa satu hijrah hendaklah dijadikan hari memeriksa dan mengaku kealpaan serta kecuaian lalu. Lantas bertekad untuk tidak meneruskan pemikiran dan cara kerja yang sama sehingga terus mengulangi kesilapan serupa. Hari ini hendaklah dijadikan hari kita bijak mengenal pasti dan berani mengakui ancaman besar yang sedang melanda ummah dan menghentikan sikap masih mahu menafikan kewujudan gajah yang tersergam di hadapan mata. Hari ini hendaklah dijadikan hari menyuntik kesedaran ummah mengenal pasti ancaman semakin kritikal yang sedang melanda ummah lalu memikirkan strategi berkesan secara bersungguh-sungguh untuk menangani ancaman yang boleh menyebabkan ummah menanggung penderitaan dalam skala yang besar. Titah baginda apa kaitannya ucapan Sultan Nazrin dengan kenyataan jawatan kuasa kira-kira warna negara PEC pada 1 Ogos lalu? Sultan Nazrin yang juga timbalannya di Petuan Agong bertitah supaya kita menghentikan sikap yang menafikan kewujudan gajah di hadapan mata. Walaupun baginda tidak menyatakan secara jelas siapa yang dimaksudkan, tetapi dipercayai titah yang terkait dengan gajah itu khusus ditujukan kepada pemimpin negara. Malangnya bukan pemimpin tidak nampak gajah yang sudah mati itu malah mereka mahu menutup bangkai gajah tersebut dengan nyiru. Pengurusi Jatuhan Kuasa Kira-Kira wang Negara PAC Wong Kah Wah menyatakan kekesalannya dengan tindakan kerajaan merusi Jabatan Perdana Menteri yang tidak menyah klasifikasikan sepenuhnya laporan Jatuhan Kuasa Siasatan Tadbir Urus Perolehan dan Kewangan Kerajaan berkaitan Sistem Penguatkuasaan Automatik AES. Jawatan kuasa tersebut dipenguruskan oleh Tan Sri Amrin Buang yang juga bekas Ketua Audit Negara. Kahwa berkata laporan berkenaan yang dilampirkan berskali dengan laporan PAC bagi tindakan susulan Kementerian Pengangkutan berhubung isu projek AES itu di Parlimen. Dan ini membuktikan bahawa kerajaan khususnya Jabatan Perdana Menteri sendiri tidak menghormati institusi Parlimen terutama sekali PAC. Rakyat boleh menilai sendiri tindakan kerajaan yang bersikap acu tidak acu terhadap show PAC yang juga merupakan jawatan kuasa pilihan dewan rakyat untuk menyaklasifikasikan laporan tersebut. Tindakan menghitamkan sebahagian laporan perkenaan yang tidak ada kena mengena dengan aspek keselamatan negara atau dasar yang sensitif jelas menunjukkan sikap kebudak-budakan oleh JPM dan merendahkan martabat parlimen secara keseluruhan. Menurut beliau, PAC memainkan peranan untuk memberi maklumat yang tepat dan sahih kepada rakyat berhubung dengan segala isu AES dan penting bagi rakyat menilai sendiri kandungan laporan jawatan kuasa tersebut. Katanya tindakan menyalahklasifikasikan laporan jawatan kuasa itu hanya dilakukan pada 8 Julai lalu Namun, menyalahklasifikasikan laporan berkenaan tidak dilakukan sepenuhnya Sebaliknya, maklumat-maklumat berkenaan dengan nama-namanya turut dihitamkan Adalah ridiculous apabila nama-nama syarikat yang terbabit, yang sudah menjadi pengetahuan umum dan menteri-menteri juga turut dihitamkan Katanya pada sidang media di Parlimen Beliau menjelaskan bahawa PAC sudah membentangkan laporan ini pada 23 November tahun lalu dengan syur pertama supaya laporan jatuh kuasa yang diletakkan sebagai rahsia besar ini dinyah klasifikasikan. Bagaimanapun, JPM yang bertindak mengklasifikasikan laporan berkenaan gagal berbuat demikian apabila menghadiri prosiding tindakan susulan kementerian pada 23 Mac 2022. Sikap JPM ini ditegur oleh PAC ketika prosiding terbabit, kata Ahli Parlimen Ipoh Timur itu. Kamu berkata nama syarikat konsesi yang terbabit itu sudah diketahui umum iaitu Beta Tegap Sdn dan Atlas Sdn Siapa pemegang saham dan pengarah syarikat juga boleh didapati dengan mudah daripada Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Pada Ogos 2018, Menteri Pengangkutan ketika itu Anthony Lok Siu Fook berkata kerajaan tidak memperoleh satu sen pun tiada hasil daripada perjanjian AES. Beliau mendedahkan bahawa pemegang saham untuk atas yang ditubuhkan pada 15 Jun 1985 sebagai Trevon Force Senar dan Commercial Circle Malaysia Senar Manakala pemegang saham beta tegap yang ditubuhkan pada 7 Februari 2004 terdiri daripada Dr. Andreas Teo, Datuk Muhammad Yunus Osman, Tuan Puan Rozana Razuan, General Besar Tan Sri Nik Ismail Nik Muhammad dan Datin Yap Kinsi atau Yap Aileen. Menghitamkan nama-nama menteri pun satu tindakan amat tidak cerdik. Menteri Kewangan ketika itu ialah Datuk Seri Najib Razak sementara Menteri Pengangkutan ialah sepupunya Datuk Seri Hishamuddin Hussein. Menteri Kewangan 2 pula ialah Datuk Seri Ahmad Husni Muhammad Hanazalah. Malah tindakan JPM yang dipenuhi oleh ramai penasihat lantikan politik ini untuk menutup bangkai gajah ini amat memalukan. Siapa pemegang saham atas dan beta tegap dan apa kaitannya dengan parti pemerintah ketika itu? Kalau tiada kaitan, mengapa susah payah menghitamkan nama-nama mereka? Kalau tak faham titah Sultan Nazrin yang berkias itu, jangan jadi pemimpin. Ingat! rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layar reporter jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azli Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Mual bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.